Saya ada seorang jiran, suaminya outstation selalu. Dia selalu pakaian menjolok mata dan bergedik-gedik. Suami dia buat dekat esok. Bila dia masuk kereta, selalu pakai seluar short pant, lengan pendek, baju budak-budak sekarang. Suami, bila suami saya pulang dari kerja, puang atau membasuh kereta, dia akan keluarkan gedik kat luar rumah. Saya tidak tahan dengan perangai ni. Apakah berdosa saya kerana tidak tegur siapa dan jaga masa yang agak lama jugalah. Saya ingin mendapat pandangan atau nasihat daripada ustaz. Dan ingin saya memberitahukan diri saya yang lemah ini. Dia repang, dia tanya jiran sebelah dia, repang juga. Laki jenis kerja laut semua, outstation. Nah, tapi seksi repang ni, jiran dia ni. Nah, kalau duduk luar-luar pendek, basuh kereta, buat gonyoh punggung, buat gedik gitu. Buat gonyoh. Masalah tak ada orang, tak apa, tanya laki dia balik, laki dia tubik luar, dia buat gedik gitu. Jadi sakit hati kau tengok. Nah, mu ambil plastik, mesti punggung dia tu. Tak payah sangat. Nah. Main apa? Main nungging masuk kereta gitu. Nah, tu laki kita di luar, bini duk kita kat dalam. Hak nu dia tengok laki kita kau ada kau buat gedik. Nah, dah masuk kereta, dah baju mesti kena air. Hang, dah baju kena air, nampak habis ya, kabureta tak kabureta, nampak habis barang dalam mang. Nah, ni susah je ni lagu ni. Ni tegarlah. Kalau buat dak tegar siapa, susah dak masalah. Dak susah masalah. Tak, kabarlah ketuk laki dia. Tak boleh nak kabar, tok laki dia marah. Tak, pandai orang, bini orang. Mudeki tu, tengok bini aku seksi. Laki dia kata gitu. Kalau kata gitu, tegur kot cara lain lah. Biar siapa tegur orang je. Kok email, kok Facebook, surat layang. Faham tak? Kalau laki dia baik, kabar ke laki, kabar ke bini dia. Nah, laki ibu awak tak tahu awak buat gini, tak boleh. Nah, lama-lama kalau siapa ni pengetahuan laki awak. Neh? Sebilangan kita ada sebut jika kita nak musafir dua marhalah, kita dah boleh lakukan jamak serta taman di rumah kita. Mengikut tafsiran daripada kisah Abdullah bin Abah dari dalam Riyadus Salihin. Saya kelirulah. Kerana Ikra' Ibn Syaim mengdaifkan hadis ini. Mengapa? Memang hadis ini daif. Hadis yang Nabi semayang, yang sahih Nabi semayang dalam rumah, ialah rumah Nabi ketika mengerjakan haji itu saja. Faham tak? Sebab itulah pendapat yang muktamad. Lagi kita duduk dalam rumah, tak boleh kita nak jamak kosok, melainkan kerana sebab yang lain. Antaranya, jamak kerana hujan dan jamak kerana sakit. Dalam mazhab Maliki, kita boleh taklid bila kita sakit. Bab musafir mesti keluar dulu di daripada mukim atau kawasan-kawasan perumahan. Soalan seterusnya, saya musafir hari Jumaat, saya turun dari rumah lepas subuh, saya meninggalkan solat Jumaat, bolehkah saya jamak qasar zuhur dan asar? Macam mana pula kalau saya buat jamak takhir? Jawabnya, kalau kita musafir hari Jumaat, turun dari rumah selepas subuh, nah, dan kita lalu ikut kawasan yang ada masjid, wajib Jumaat. Tak boleh jamak qasar, tak boleh buat zuhur. Nak jamak dengan asar tak ada masalah. Nah, tapi kalau kita keluar selepas subuh lalu pada tempat atau maknanya kawasan yang memang tidak ada jemaah, maka gugur juga semayang jemaah. Contohnya kita naik kapal terbang. Faham? Kapal terbang jarang belum subuh. Nampak? Biasa pukul 8 pagi pas subuh dah. Nak pilih-pilih tiket dah boleh. Kapal terbang bukan macam ke taksi sewa. Faham tak? Nah, jadi kena keluar lepas subuh. Waktu naik kapal terbang, jemaah je tiket. Dah wajib semayang jemaah. Ada pun keluar sebelum subuh, itu barulah hukumnya ringan.